Ini kritikal, ini sangat banyak berlaku bila kita solat kan. Kita sakit perut. Nak pergi tandas ke, nak teruskan solat. Kat situ tuan-tuan dan puan-puan, solat kita batal. Kita tak boleh ada kata dua, tak boleh ada ragu dalam solat. Nak teruskan ke tak? Nak teruskan ke tak? Eh, Ustaz, bukankah menahan nak berak ataupun menang kentut ni hukum dia makruh je? Kenapa sampai tahap batal? Ya, kalau sekadar tahan, makruh. Tapi bila dalam hati, tahan plus dengan ada ragu nak teruskan ke tak nak teruskan ke tak yang itu jadi batal dalam solat ni kita ada banyak melakukan kesalahan-kesalahan yang kita tak sangka dia adalah satu kesalahan yang mana kesalahan ini dia sebenarnya boleh membatalkan solat di antara benda yang banyak berlaku adalah orang tak tahu yang ketika dia solat dia tak boleh nak berhenti solat dan kalau dia berhenti solat, itu adalah menjadi satu perkara yang haram. Contoh, ketika dia solat, ada orang ketuk pintu. Yang ketuk pula, mak. Kan? Ataupun kita kata suami lah. Maka si isteri ni, alamak, ataupun si anak tadi berhenti solat, dia pergi buka pintu. Maka itu adalah satu perkara yang haram. Kita tak boleh buat benda tu. Kecuali pada solat sunat. Itu pun dengan sangkaan yang, aku kata apa, kalau tak buka ni, mak aku marah. Suami aku marah. Pada solat sunat saja. Tapi pada solat fardu, kita tak boleh buat perkara tu. Dan itu menjadi satu perkara yang haram di dalam dalam solat. Okey, pergerakan dalam solat ni ramai ramai orang dia macam silap faham tau. Dia sebenarnya bukanlah kita kata gerak tiga kali tu batal, bukanlah kali keempat tu baru batal tau. Sebenarnya kali ketiga tu dah batal. Ha, contoh dia angkat tangan Allahu Akbar. Bila dah sebut ra tu dia dah masuk solat lah. Akbar. Huruf ra tu dia dah masuk solat. Tapi dia macam jatuhkan dulu tangan tu. Satu, ha, dua kan. Ha, dia bila dia bergerak banyak, banyak ni maksudnya tiga kali. Bukan kali keempat baru batal. Kali ketiga tu dah batal. Pergerakan ni sebenarnya dia ada banyak. Ada pergerakan kecil dengan pergerakan besar. Pergerakan kecil ni tak kisah banyak mana pun. Contoh, kita ambil jari kita ni kan, kita garu kat sini. Seratus kali. Tak batal solat. Yang membatalkan solat itu adalah pergerakan yang besar. Dan ramai sangat orang silap faham. Dia ingat pergerakan ni dalam satu solat tu, empat rakaat, dia tak boleh gerak lebih tiga kali. Bukan macam tu. Dia sebenarnya contoh dia gerakkan. Dia gerak dia, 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 daripada sini, dia gerak atas ni. Dia pun kembali. Dia gerak, dia kembali. Ada ulama' mengira itu baru dikira satu, dua. Lepas tu dia, dia senyap sekejap. Dia pergi garu balik kat sini. Bukan hitungan tu dah tiga. Kira satu balik. Hitungan tu tak bersambung. jelas tak? Dia macam tu. Dia bukan satu. Lepas tu kita garu-garu kita kembali. Ha, dua kan? Bukanlah lepas tu dah jadi tiga tak? Kembali. Lepas tu kita garu balik. Satu balik. Satu balik. Dua balik. Satu balik. Dua balik. Macam tu. Tapi jangan berterusan lah bila berterusan dia sudah jadi 3 kali. Bab pergerakan ni ada khilaf yang panjang. Sebenarnya pergerakan dalam solat ini tidak ada dalil yang khusus. Ini adalah pandangan daripada mazhab bagaimana cara hitungan. Sebenarnya cara hitung ni ada banyak cara kira. Maksud saya bukan banyak cara kira, dia dia macam ada khilaf. Ada ulama kata datang dan pergi dikira sekali. Ada ulama kira tak ini asing. Gerak sini gerak sini asing. So pergerakan tu ada perbahasan ulama tapi saya bukan nak cakap tentang perbahasan yang mana satu yang mana dua bukan saya nak cerita pergerakan yang kali ketiga tu dah batal itu itu poin saya kat sini bukan kali keempat eh Okay, yang kedua, pergerakan ini dia tidak bersambung cara kira tu. So, ada orang dia, dia baru tahu benda ni. Dia kata, Ustaz saya tak boleh buat. Dia tahan je. Sebab apa dia kata? Sebab tak boleh tiga kali. Tak ada dah dua. Tak. Ha, macam tu. Okey, sebenarnya bab pergerakan ni kita bergerak dalam solat untuk takbir lah contoh kan. Kita hanya bergerak pada empat tempat je. Bukan setiap rakaat kita kena angkat tangan, tidak. Okey, pertama bila kita angkat tangan, ketika kita uh, takbir atau ihram, mula-mula solat tu. Allahu akbar tu kan. Yang kedua ketika kita nak rokok. Yang ketiga ketika kita sujud. Eh, ketika kita bangun daripada rokok, nak ke intidal. Sami Allah, liman hamidah tu kan. Ha. So tiga, kat mana satu lagi? Satu lagi adalah ketika kita bangun daripada tahiyat awal menuju ke rakaat ketiga. Ha itu sebenarnya empat tempat. Yang masalahnya kita pergi angkat juga pada rakaat kedua. Rakaat keempat tidak kita banyak melakukan pergerakan-pergerakan yang tak perlu kita gerakkan ha macam takbir tadi dan juga memang ada perbahasan khilaf ulama dekat situ saya sebut ni apa yang muktamad contoh kita bercakap tentang pergerakan dalam solat yang membatalkan solat sebenarnya adalah pergerakan yang tiga kali berturut-turut apa maksud berturut-turut dia tak ada berhenti dia bersambung Yang ulama sebut dikira uruf Apa itu uruf? Pandangan orang ramai Orang ni berturut-turut Kalau tanya direct tak menggaru dia tadi Banyak tak bergerak Maka batallah solat dia Jadi yang dibenarkan menggaru ni Ataupun kita nak bergerak ni Hanyalah pada dua kali sahaja eh? ha, Tak boleh kali ketiga Contoh ada orang bergerak Dia dia apa kita panggil Sambil dia betulkan kain Dia gerakkan kepala Contoh ha, Maka dia bergerak dua sekaligus Lepas tu katakanlah pap, sekali lagi dia bergerak Batal walaupun nampak dua kali sebab ada dua pergerakan sekaligus kaki dengan tangan gerak terus, terus. contoh kan maka dia bergerak uh, dia, dia dia kaki patu tangan dia bergaru sini kaki pun garu uh, bergerak dua sekaligus dia pun teruskan dengan sekali lagi terus batal. dia perbahasan panjang tangan kira lain kaki kira lain memang perbahasan bab pergerakan ni sangat panjang macam kita nak penuhkan ruang depan ha, kita berjalan kan langkah pertama dengan kedua dikira satu ke dua ada kata pergi satu pergi satu lagi baru kira satu ada pandangan begitu ada kata tak Pergi satu, pergi satu lagi tu, kira dua lah. Tapi kena berhenti sekejap. Dia tak boleh macam, pak, pak, pak. Ha, tiga, batal. Ha, dia kena jalan, jalan berhenti. So, bila awak jalan balik tu, itu dikira hitungan baru. Walaupun awak angkat takbir di pintu masjid, ada lebih kurang dalam, kita katalah, dekat satu langkah pun tak batal solat. Sebab akan dikira hitungan baru, hitungan baru. Dengan syarat awak ada stop sekejap. Sekejap tu lama mana Ustaz? Ulama' bagi guideline, sekadar tamak ninah pun okey. Sekadar tamak ninah ni berapa second? Tengok eh, sekadar tamak ninah ni seperti kita sebut Subhanallah. Subhanallah. Katakanlah 5 second, betul lah 5 second. Baru melangkah balik, jelas tak? Ha itu dia hukumnya. Solat yang melibatkan dua raka'at ini, ada ulama' kata, tak angkat satu je. Pada yang mula-mula. Kat situ ada perbahasan, angkat takbir ni ada perbahasan. Ha, cuma saya sebut yang muktamad macam tu lah. Okay. Banyak sangat uh, di dalam solat kita kita melakukan perkara makruh. Apabila kita solat kita pakai pakaian yang orang kata bercorak, ha berada gambar binatang kan. Maka hukum dia makruh. Tapi yang ni saya rasa tak power sangat kan. Maknanya mungkin orang dah tahu tak baik ha, pakai baju yang ada binatang, ada gambar something ataupun ada tulisan. Banyak pula tulisan karangan dekat belakang baju dia tu ada karangan. Maka itu adalah satu perbuatan yang makro. Contoh, ketika kita solat bagi orang lelaki, tak pakai kopiah disebut dalam kitab Takri Ratus Sadidah. Kan? Eh? Dalam mazhab Imam Musyafi, hukum dia makro. Tak pakai kopiah pun makro. Apatah lagi baju tadi. Nah, jadi, ada uh, dalam perbahasan kita, kita cerita, hingga ada 20 perkara makro yang sering kali kita buat dalam solat kita kan? pakai pakaian yang uh, orang kata warna putih kan? Nabi SAW suka pakai warna putih Nabi SAW suka pakai warna hijau maknanya apa bahasa kita plain eh? dia panggil lah ha, tidak ada bentuk-bentuk ataupun tidak ada gambaran tidak ada tulisan yang menyebabkan orang jadi nak tengok dan baca itu tak tak, tak bagus lah ketika kita solat saya Ustaz Amar saya yang mengkarangkan buku ini tapi sebenarnya buku ini adalah pada ulama-ulama silam iaitu Safinatun Najah dan Bidayatul Hidayah kitab yang telah dikarang oleh ulama-ulama cuma apa yang yang saya ambil saya ambil faedah daripada ulama-ulama silam ini mereka penuh keberkatan dan saya terjemahkan dalam bahasa Melayu. Dalam buku ini insyaallah lengkap dengan bab fiqhnya dan juga bab tasawuf dan juga bab tauhid. Contoh dalam bab fiqh kita akan belajar dalam buku Safinatun Najah ini tentang bab bersuci, salat pengurusan jenazah, zakat, puasa. Untuk Bidayatul Hidayah lebih kepada pembahagian hati, jiwa, tasawuf, bagaimana nak elak daripada mulut kita mengata orang. Jadi dalam kedua-dua buah buku ini kita himpunkan ketiga-tiga ilmu fardhu ini. Bagi saya, buku ni sangat sesuai untuk orang pemula. Orang yang memang mungkin, maaf saya cakap, dia tidak tahu asas yang seasas-asasnya. buku ni, Safinatun Natun Najah, Bidayatul Hidayah ini, kita jual combo. Jadi, siapa yang berminat untuk mendalami ilmu faqah, ilmu tawhid, ilmu tasawuf ini, maka boleh dapatkan Safinatun Natun Najah dan Bidayatul Hidayah.